Odin chế. Okay, untuk hari ni, okay, kita mulakan kelas kita dengan buku kita Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Okay, so untuk hari ni kita akan masuk bab baru which is predictable, which is sebenarnya kelas lain dah lama masuk dan dah masuk bab 5 dah sebenarnya, tapi tak apa. Kita biar slow asalkan kita selamat. Okay, sekejap eh, kita share screen kejap. Stop. Okay, so sekarang you nampak tak screen teacher? Nampak tak teacher buka buku teks predictable? Kenapa? Alright, okay. So, sebenarnya nak ikutkan kan, predictables dia punya topik ni dia lebih lebih apa? Lebih ringan lah daripada chapter 3. Kenapa? Sebab dia banyak fakta dan dia tak melibatkan pengiraan untuk ni. Okay, so sekiranya awak ada tertinggal chapter 3, tak ada masalah untuk awak teruskan dengan chapter 4. Okay, dengan syarat awak kata balik chapter 3 sebab bila dah chapter seterusnya ada chapter 3 yang termasuk. So, untuk predictable of elements ni sebenarnya predictables of elements kita akan belajar what is predictable, okay, development of history dia. Okay, predictable ni apa sebenarnya? Okay, predictables ni kan, kalau awak tengok balik dekat buku teks awak ke dekat buku rujukan, you akan nampak ada satu satu jadual. Okay, that is what kita panggil jadual berkala. Okay, di jadual berkala ni semua elemen, bukan semualah, kebanyakannya semua, kebanyakan elemen yang wujud ada dekat dalam tu sebagai rujukan. Okay, so sebenarnya awak untuk syllabus awak, awak tak perlu hafal pun elements kat dalam predictable tu. Ada certain-certain je yang kita akan tengok dan kita akan belajar. Okay, bukan semua. Okay, okay, dalam topik predictables, okay. So ini adalah dia punya terms-terms yang awak akan tengok lah. Predictables, groups, period, noble gas, alkali metals, halogen, metalloid, transition elements. Itu keyword dia yang you akan belajar. Okay, so dalam topik ni, apa yang you akan tengok? Okay, so basically topik ni dia tak panjang sangat. Dia hanya ada sampai 4.7 sahaja subtopik. The first one is history, which is the development of the predictable of elements. Okay, so dia akan, awak akan tengok macam mana dia develop lah. Sejarah lah, sebenarnya dia sejarah predictable. Okay, lepas tu 4.2 kita akan tengok arrangement in predictable. Macam manakah elemen disusun dalam predictable? Dia ikut apa? Susunan dia macam mana? Ke kiri macam mana? Ke kanan ikut apa? Ke bawah macam mana? Okay, dan ini adalah benda yang you akan belajar je kat dalam ni. Group 18, group 1, 17. Tiga group je yang you akan tengok. Tiga groups dan satu period. Okay, satu period. So, apa period, apa group, kita akan tengok nanti. Okay, dan satu lagi, last kali adalah transition element. Okay, right. Okay, untuk 4.1. Okay. Okay, untuk 4.1, kalau teacher nak cerita sekarang, awak mesti boring. Okay, the development of the predictables of elements. Okay, ini adalah nama-nama saintis yang developkan predictable. Bermula daripada Antoine Lavoisier, Johann, malas sebut nama ya. Ni semua awak tak payah hafal. Okay, cukup sekadar awak baca dan awak tahu apakah yang dia punya contribution. Macam atoms kan, ada J.J. Thomson, Ernest Rutherford, macam tu jugalah macam ni. Okay, so tahun ke apa ke tak payah ingat pun, tak payah, tak penting pun. Okay, dia tak tanya tahun berapa, dia tak tanya muka yang ni, muka ni pun dia tak tanya kat dalam exam. Cuma dia tanya sikit-sikit je lah. Selalunya soalan yang berkaitan sejarah ni dia takkan tanya dalam
structure ataupun essay. Dia takkan suruh awak tulis dia punya bibliografi dekat sini tak. Okay, mungkin dalam objective question. So go through nanti. Kalau boleh baca, baca cari kat internet dan baca. Okay, alright. So teacher memang skip lah 4.1. Kita terus pada 4.2. Okay. So 4.2, basic principle of arrangement of elements in the predictables. Okay, so macam manakah predictables disusunkan di dalam, macam manakah elements disusun dalam predictables? Okay, sebenarnya dia disusun mengikut okay, ascending order of proton number. Okay, apa maksud ascending? A ni maksudnya atas. Maksudnya naik ke atas lah. Maksudnya kalau naik atas, naik tangga mesti daripada bawah. So daripada yang kecil. Okay, dia ascending order from proton of proton number. Maksudnya daripada proton number yang kecil hingga ke besar. Okay, from 1 to 118. So what is this? This is the proton number. Okay, elements with the similar chemical properties are placed in the same vertical column. Okay, column macam mana? Column ke? Ke bawah lah. Ni kolom. Okay. Okay. Several new elements which were discovered such as okay ni baru. Ini baru dalam silibus awak. Okay sebelum ni tak ada. Okay yang ni you kena tahulah. Ini adalah beberapa elements yang baru dijumpai. Okay new elements were discovered such as nihonium, moscovium, tennessine or organesson. Haha, okay. So yeah, ini. So what is this? This is the proton number. Okay. So dia baru jumpa dan dia baru letakkan dalam predictables. Okay. New elements discovered are named after the location of the name of the scientist. Okay. After the location or the name of the scientist. Maksudnya, elements ni dinamakan sama ada di tempat dia jumpa ataupun nama scientist dia. Okay. Untuk silibus baru awak, ada tambahan yang ni. Sebelum ni tak ada. Okay, so tak ada apa. Okay, alright, the arrangement. Okay, baru masuk 4.2. Okay, so macam manakah tadi dia kata dia susun predictable ikut ascending order in proton number. Okay, so apa yang penting dekat dalam predictable awak kena tahu. Okay, this is the subtopic dalam 4.2. Describe briefly the modern predictables, the relationship between proton number and the position of elements on the predictables. Okay, so kita tengok dekat sini, the vertical columns in the predictables are called group. Okay, vertical macam mana? Verticals ke bawah kan? Okay, yang ini, yang ke bawah ni kita panggil kumpulan. Okay, ini kumpulan. Okay, there are 18 group. Maksudnya ada group 1, group 2, group 3 sampai group 18. So, element tu berada dekat bawah. Okay. So, the number of valence electron will determine the position of the group. Okay. So, dia tengok kalau elements tu ada valence electron yang sama, dia diletakkan di dalam satu group. So, what is valence electron? Valence electron adalah electron in the outermost shell. Okay, so kalau group 1, semua valence electron dia adalah 1. So elemen-elemen di dalam ni semua valence electron dia 1. Group 2, valence electron dia 2. Alright. Okay, tengok sini. Tapi ada cara dia. Okay, elements with 1 or 2 valence electron. Maksudnya group dia sama dengan number of valence electron. Group valence electron dia 1, dia group 1. Valence electron dia 2, dia group 2. Group dia sama dengan valence electron. Okay. Tapi sekiranya valence electron dia 3, 4, 5, 6, 7 sehingga 8. Group dia, you have to plus 10 kan valence electron. Contoh kalau valence electron dia 3, dia kumpulan 13. Valence electron dia 4, dia kumpulan 14. Valence electron dia 5, dia group 15. Okay, yang sama valence electron dengan group hanyalah group 1, group 2 sahaja. Setakat ni faham ke tak faham? Ada soalan? Tak ada, cik. Ada? Tak ada, faham.
Faham? Okay, so teacher kata, tak dengar suara awak. Okay, teacher kata group 1 dengan group 2, valence elektron dia sama dengan group. Tapi kalau valence elektron dia 3 sehingga 8, kita kena tambah 10 untuk tahu dia punya kumpulan. Okay, itu vertical. Vertical. Vertical maksudnya ke bawah kan? Ni kan? Okay, ni ke bawah. Okay, itu vertical. Okay, vertical kita panggil apa? Kita panggil group. Okay, macam mana dia susun? Dia ikut same valence elektron. Okay, kenapa tadi dia kata in ascending order in proton number? Memanglah sebab dia akan susun ascending order tu macam ni. Okay, proton number dia bertambah dari kiri ke kanan, atas ke bawah. Okay, alright. Itu group. Okay, satu lagi kita ada horizontal row yang kita panggil sebagai period. Okay, kalau kumpulan, ada berapa kumpulan tadi dalam periodic table? Ada berapa kumpulan? 3. Hai, kumpulan. 18. 18 kumpulan dalam periodic table. Okay, period hanya ada 7 period. Kalau group dia ke bawah macam ni kan? Okay, kalau period dia melentang. Okay, dia melentang. Maksudnya kalau dia dalam kolom yang sama, kita panggil dia group yang sama. Tapi kalau dia dalam, okay, dalam kolom yang sama ni macam ni, okay, kolom yang melentang ni, okay, kita row yang melentang ni sama, kita panggil dia period yang sama. So ada berapa period? Ada 7 period. Okay, kalau group kita tengok dia punya valence elektron. Okay, kalau period kita tengok apa? Okay, period kita tengok number of shell filled with electron. Okay, so kalau dia ada shell yang diisi dengan elektron yang sama, dia akan berada pada period yang sama. Contoh, lithium. Lithium ada berapa shell yang ada elektron? Ada 2 shell yang berisi elektron. So dia ada number of shell dia 2. Period dia pun 2. Okay, yang ini calcium. Ada 1, 2, 3, 4 shell. So 4 shell. So ada period dia adalah 4. Okay. And then aluminium. Okay. Shell dia ada apa? Number of shell occupied with electron dia 3. Period dia pun 3. Okay. So silikon pun sama 3. Maksudnya dia berada dalam period yang sama. Okay, dia dalam row yang sama lah. Okay, dia dalam row tu ada aluminium, ada silikon. Sebab apa? Sebab dia period sama. Okay, so yang ini period sama jugalah. So dia ada dalam sebaris. Okay, faham? Faham ke tak? Faham. Okay, ada soalan? Nak tanya-tanya je, tak apa. Setakat ni, period dengan group. Okay, faham ke tak faham? Okay, revise balik. Period yang mana, group yang mana. Ha? Tak ada, kalau tak ada, teacher nak proceed. Dah? Boleh? Okay, boleh. Group arrange ikut same valence electron. Okay, group dia vertical. Okay, kalau period dia ikut apa? Sebab dia akan tanya, dia akan tanya awak macam mana period tu dia susun. Okay, you tak boleh jawab dia because of same number of shell. Tak boleh. You kena sebut same because they have same number of shell occupied with electron. Okay, maksudnya kena shell yang berisi electron. Okay, you tak boleh cakap because they have same number of shell. Tak boleh. You kena sebut same number of shell occupied with electron. Okay, habis yang itu. Okay. Alright, okay. So,
Tengok, okay. Dalam predictable juga awak boleh nampak dia punya simbol lah, kiranya you tak tahu simbol magnesium, simbol copper, simbol fluorine. So you boleh tahulah bila you tengok predictable. Okay, state the electron arrangement and group for each of the following elements. Okay, draw the electron arrangement of lithium and carbon. Okay, draw electron arrangement ni masuk kat dalam ni lah, dekat dalam structure of atom. Okay, state the electron. Okay, tak apa, ni biar dulu. Okay, so kita dah habis 4.1, 4.2. Okay, kita akan masuk 4.3. Sebab tu, okay, sekarang awak dah kenal group dan awak dah kenal period. So, sebab tu teacher kata dalam predictable ada 18 group. Okay, awak tak payah pun belajar 18-18 tu. Awak akan hanya belajar 3 group je. Okay, group 18, 1-17. Itu je. Okay, dan ada 7 period dan you hanya akan belajar satu je period, which is period 3. Okay, dan satu lagi transition element. Transition element ni pun berada di dalam predictable juga. Nanti teacher tunjuk dia punya bahagian kat mana. Itu sahaja. So sebenarnya predictable ni senang lah kalau you faham. Okay, so untuk hari ni teacher nak masuk dulu group 18. Okay, group 18. Okay, group 18 ni kan, dia paling hujung. Okay, dia berada paling hujung, last sekali. Okay, group 18 consists of element. Okay, dalam group 18 ada apa? Ada helium, simbol dia He, helium. Ada neon, okay, simbol dia N besar, E kecil. Ada argon, okay, krypton, xenon, radon. Okay, and organesson, baru punya organesson. Okay, sebelum ni sampai sini je. So you punya syllabus dia tambah sampai ada OG. Okay, okay. So adakah you perlu hafal elements yang berada dalam group 18? Jawapannya ya, perlu. Okay, kena hafal. Okay, kenapa kena hafal? Sebab awak ada 18 group. Awak hanya belajar 3 group je. So elemen-elemen dalam group tu tak banyak pun. So hanya ada 3 group yang awak kena hafal elements yang berada kat dalam tu. Alright, okay. So bermula dengan helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, organesson. Okay. Ya, yeah, ke organesson. Okay. Alright, so macam kenapa dia berada dalam group 18? Kenapa? Sebab dia mempunyai, okay, valence elektron yang sama. Okay, specialnya group 18 ni, dia dah stable. Okay, dia sama ada dia duplet ataupun octet. Maksudnya dia tak depends on, kan kita kata tadi group dia akan sama. Maksudnya valence elektron dia, okay, kalau group 18, valence elektron dia semua 18. Semua 8, tak. Okay, sebab helium, walaupun dia punya valence elektron dia tak 8, tapi dia berada dekat dalam kumpulan 18. Kenapa? Sebab kita panggil dia duplet. Duplet dan octet. Okay, duplet dengan octet ni dia dah stable. Macam shell kan. First shell yang pertama, dia kalau dia penuh, okay, dia penuh kita dua elektron. So kalau dia dah penuh, so kita panggil dia duplet lah. So duplet ni dah tak boleh masuk lah. Tak boleh masuk, tak boleh keluar. Sebab dia dah stable. So sebab tu dia masuk dalam group 18. Okay, group 18 ni nama lain dia adalah noble gas. Okay, noble gas. Ataupun inert gas. Okay, ini nama lain bagi kumpulan 18. Okay, kumpulan 18 dipanggil juga sebagai noble gas ataupun inert gas. Okay, siapa yang berada dalam kumpulan 18 ni, dia memang dah stable. Okay, sama ada duplet ataupun octet. Okay, dia punya susunan electron arrangement tu dah cukup-cukup. Okay, apa specialnya noble gas ni? Dia chemically unreactive. Okay, kenapa dia unreactive? Sebab valence electron dia dah penuh. Bila dia dah penuh, dia dah achieve stable duplet ataupun stable octet electron arrangement. Okay, jadinya dia takkan, ini keyword yang penting lah. Okay, dia takkan donate, accept or share electron dengan atoms yang lain. Kenapa? Sebab dia dah stable. So kita panggil dia memang selalunya memang mono atom.
Maksudnya walaupun dia tak ada macam helium, helium dia tak ada He2, tak, dia tak ada, dia memang seorang-seorang. Okay, dia bukan macam oksigen gas, oksigen gas O2, hidrogen gas H2, dia tak. Okay, sifat dia adalah monoatom, dia tak suka ramai-ramai. Okay, so dia seorang-seorang dan dia stable. Okay, kalau dalam exam dia tanya kenapa stable, sebab dia dah achieve stable duplex ataupun octet electron arrangement. Jadi dia takkan donate dan dia takkan accept dan dia takkan share electrons. Okay, dia takkan. Okay, sebab dia dah stable, dah penuh dah. Okay, dia dah penuh, shell tu dah penuh dah. Alright, okay, so dalam ni, dalam group 18, apa yang penting, you tahu nama lain dia. Okay, you tahu elements dekat dalam dia. Okay, nama lain dia adalah inert gas or noble gas. Okay, elements-elements yang ada kat dalam tu ni, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. Organism tu tak ada pun kat dalam, ada jugalah, organism pun ada, cuma dalam physical properties ni tak ada. So ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, lepas tu dia punya sifat dia, kenapa dia stable? Okay, sebab dia dah capai duplet or octet dan dia takkan donate, receive or share electron. Okay, dan satu lagi adalah dia punya physical properties. Okay, physical properties. Going down the group, the size of atomic radius increase. Okay, so bila makin ke bawah, size akan makin bertambah. Makin ke bawah maksudnya meneruni kumpulan lah. Okay, size makin bertambah. Okay, so awak tak payah hafal pun dia punya nilai-nilai ni, tak payah hafal. Cukup sekadar awak tahu sifat. Maksudnya, going down the group, semua kumpulan bila makin menuruni kumpulan, saiz dia akan makin besar, elements tu. Kenapa? Sebab nombor proton dia bertambah kan. Okay, nombor proton ni kan bertambah dari kiri ke kanan, atas ke bawah macam ni. Okay, so mestilah dia punya yang bawah proton number lagi besar. Bila proton number lagi besar, mestilah dia punya shell lagi banyak. Okay, alright, going down the group, the melting point and boiling points increase. Okay, kenapa melting and boiling point increase? Okay, sebab size makin besar. Okay, the attraction forces between the atoms makin strong. Okay, become stronger. And more heat energy is required to overcome the forces. Okay, yang ini awak kena take note. Okay, awak kena take note. Okay, apa yang you kena take note? You kena tahu when going down the group, okay, the melting point and boiling point akan bertambah. Okay, itu point dia. Okay, untuk group 18. Okay, kalau boleh ambil notes, boleh ambil notes sikit lah sebab ni nanti awak tak ingat. Okay, when going down the group 18, melting and boiling point is increased. Okay, why? Because first point dia, because atomic size increase. Okay, atomic size increase. Okay, the atomic size increase, the attraction forces between atom tu akan increase. Okay, attraction forces tu apa? Daya tarikan antara atom. Okay, contohnya macam ni. Bila size dia kecil, okay, contoh kalau helium kan, okay, helium. Okay, helium antara helium dan atom-atom helium sahaja. So, let's say kita ada helium dekat sini. Helium tu kecil tau. Okay, sebab saiz dia tak besar. So, dia punya jarak dia jauh-jauh. Bila jarak dia jauh-jauh, okay, dia punya saiz kecil. Okay, poin yang pertama, saiz dia kecil. Poin yang kedua, attraction forces. Attraction forces between atom helium dengan atom helium yang lain. Kan ke dia jarak-jarak? So, attraction forces dia mestilah weak sebab daya tarikan dia tak kuat. Kenapa? Sebab dia duduk jauh-jauh. Kan? Sebab saiz dia kecil. Ha. Okay, jadi okay, bila kita nak putuskan ikatan ni, okay, kita tak perlukan haba yang banyak. Okay, less heat energy is required to overcome the forces. Forces apa? Forces of attraction tu lah. So, kita nak putuskan ikatan ni, kita tak perlukan haba yang banyak. Okay, compare dengan benda yang saiz dia besar. Contohnya xenon. Okay, xenon ni bila saiz dia besar, okay, antara dia sendiri macam kau lah, gemuk dengan gemuk, duduk dekat-dekat. Ha, rasa apa? Best. Ha. Sempit lah.
Okay, sebab apa? Sebabnya saiz besar-besar, semua saiz besar-besar, duduk rapat-rapat. Okay, bila duduk, bila saiz makin besar, okay, dia punya keadaan dia duduk dia, ah, nampak? Jarak dia makin rapat macam ni. Okay, bila jarak dia rapat-rapat, okay, daya tarikan dia kuat ke tak? Kuat ke tak daya tarikan dia? Lemah. Hoi! Kuat. Hey, kau ni. Daya tarikan dia kuat lah kalau kau duduk dekat-dekat. Kuat. Kalau kuat. Jauh-jauh, kuat, kuat. Ish, kau ni benda simple, kuat. Nampak tak? Ah, tu sebab apa? Sebab tak fokus, okay? Tak fokus, fikir sibuk, fikir nak buka apa kejap lagi. Ah, itulah dia, orang cakap macam ni, kau cakap macam ni. Ah, okay, bila dekat-dekat daya tarikan dia kuat. Bila daya tarikan kuat, ah, inilah konsep dia, okay? Therefore, the attraction forces become stronger and more heat energy is required to overcome the forces. Faham? Okay, so sekarang apa yang konsep you kena faham? Bila sebut pasal melting and boiling point, dia akan sebut pasal more heat or less heat required to overcome the forces. Kenapa teacher cakap benda ni? Sebab nanti kan you akan confuse pula dengan reactivity, dengan apa? Dengan kenapa reactivity bertambah makin ke bawah, ke atas reactivity, you akan confused. So teacher cakap siap-siap. Bila sebut pasal melting and boiling point, dia akan dia punya sebab dalam exam dia akan tanya you why the melting and boiling point increase. Okay, why the melting and boiling point of xenon is higher than argon. So you kena tahulah, because mesti you compare apa dulu? The size. The size of xenon is larger than argon. So the apa? Size dah mestilah the attraction forces of atom. Okay, between xenon is stronger than argon. So more heat energy is required to overcome the forces, okay, of xenon compared to argon. Nampak? Okay, semua konsep dia ingat. First kali sebab apa? Sebab size. Yang kedua, attraction forces. Yang ketiga, sebab dia punya less or more heat energy is required. Okay, so itu basically pasal melting and boiling point. Okay, untuk untuk melting and untuk group 18, dia tak ada chemical properties. Kenapa? Sebab dia chemically inert. Okay, dia tak reaktif. Jadi, awak tak payah fikir pasal chemical reaction sebab dia tidak boleh beri nak balas dengan apa-apa pun. Okay, so cukup sekadar you tahu dia punya physical properties. Alright. Okay, and then this is the uses of group 18's elements. Okay, kita ada helium. Helium selalunya kita use to fill weather balloons. Okay, ataupun use in oxygen tanks of divers, ataupun kalau awak tengok kan ada balon-balon yang boleh apa? Yang boleh terapung tu, okay, dia boleh jadi sama ada dia helium ataupun dia hidrogen. Okay, so kenapa ada kes-kes di mana balon meletup, balon tu meletup bila terkena api, disambar api dan dia cedera. Okay, so bila keluar berita macam tu, kalau awak perasan ada, okay, sebenarnya dalam tu dia bukan letak helium, dia letak hidrogen. Hidrogen. Yes, okay, hidrogen sifat dia murah. Murah, mudah terbakar. Helium, dia mahal dan dia selamat. Okay, sebab apa dia selamat? Sebab dia tidak reaktif. Awak kena ingat. Okay, group 18, dia tak reaktif. Jadi kalau kena api ke, kena apa ke, dia tak ada tindak balas. So dia selamat. Okay, tapi orang semua ingat, okay, orang yang tak belajar kimia, contohnya wartawan yang tulis berita, dia akan cakap balon helium tu terbakar. So dia nampak kat situ dia bukan budak kimia. Sebab kalau helium mesti tak terbakar. Dah nampak dah kat situ. Okay, jadi sekiranya awak ni jadi wartawan ataupun benda-benda yang bukan ada kaitan dengan kimia, at least you have some basic knowledge. Okay, basic knowledge yang you tahu beza antara helium dan hidrogen. Jangan tunjukkan sangat kebodohan tu di hadayat ramai. Okay, itu nasihatlah. Kalau you pun pada tak suka kimia, kalau belajar setakat sampai form 5, kalau kau benci sangat kimia ni, drop terus bila masuk you. Sekarang tak boleh drop lagi.
Okay, ambil lah benda yang tak ada kena-mengena dengan kimia. But still, you still have knowledge. Okay, basic knowledge, general knowledge. Beza antara helium dengan hydrogen. Okay, and then untuk neon, use in advertising board lights. Okay, yang lampu yang color-color, yang macam lampu-lampu iklan tu, tu guna neon. Okay, argon. Kalau light. Kalau apa? Light stick. Yang patah-patah tu, mesti dia menyala. Yang mana yang patah-patah? Light stick. Ah, itu rasanya macam neon. Itu macam neon. Okay, neon ni, teacher tahu benda tu, kena tengok. Okay, dia macam tu lah konsep dia, lampu yang macam menyala-nyala, yang macam berkelip-kelip, macam tu ah. Itu neon. Okay, argon dalam ni, dalam bulbs electric. Okay. Krypton, flashlight of camera. Okay, dalam flashlight camera tu kita guna krypton. Okay, and then xenon used in lighthouse lamp. Okay, ni rumah api ni punya lampu dia guna xenon. Radon untuk treat cancer. Okay, yang ini cik hafal jugalah. Okay, selalu ditanya jugalah benda ni, simple knowledge dia ni. Okay, so basically itu sahaja untuk group 18. Okay, tak nak lah sambung group 1. Okay, kita sambung group 1 nantilah sampai group 18 je. Okay, so setakat ni ada soalan? Tak ada. Tak ada? Okay, so lebih ringan kan group 18 predictable compare dengan calculation. Okay, so nanti dia akan sediakan latihan sikit untuk awak dan tolong buat. Alright? Okay? So teacher pun tak berniat habis lambat sebabnya awak pun puasa, kalau puasalah. Okay, dan the next class kita akan tengok group 1 dan group 17. Sebenarnya topik ni kalau teacher teruskan, teacher boleh je habis terus. Okay, tapi nanti rugi pula dekat kawan-kawan awak yang tak ada langsung kan, yang tak hadir langsung. Okay, macam tak sampai hadirlah pula. Okay, jadinya kita sambung nantilah. Setakat ni ada soalan tak? Tengok jap attendance awak ni. Stop sharing. Ha, dah ada 32 orang dan teacher dah tutup pun borang. Okay. So teacher buka balik borang sekejap. So ada 31 orang lah sepatutnya. Sekejap teacher. Siapa yang baru datang tu, tolong isi attendance respon sekarang. Okay, sekarang. Okay, mana link dia? Link dia mana tadi? Forms. Okay. Sekejap alright. Tu teacher copy balik link tu. So, isi sekarang. So, sebenarnya tak ada salah semua, dah tak ada masalah dengan account lah. Okay. So baguslah. Tapi kenapa ada juga yang tak datang, tak ada. Okay, isi sekarang. Teacher nak tengok kehadiran awak ni. Isi, siapa yang tak isi lagi, tolong isi. Okay, kalau awak masuk bukan as guest, awak tak ada masalah untuk tengok ke, tengok chat punya ni. Okay, baru 27. So ada lagi 4 orang. 4 31. Okay, teacher nak tengok gak kelas mana yang tak datang ni. 29, lagi 2 orang. 31. Okay, done. Semua dah isi eh. So, teacher tutup orang. Okay. Alright, so that's all. Okay, thank you very much. Okay, dan thank you juga untuk siapa yang buat group tadi, group Telegram. And apa-apa alert lah, siapa yang tak ada Telegram tu tolong install. Okay, teacher akan masukkan kita punya lecture semua ni dekat dalam Telegram. So, boleh download dan dengar balik. Alright, so any question? Tak ada. Okay. Okay.
Alright, so siapa yang macam, okay, next class kita akan tengok group 1, group 17. Okay, kalau sempat kita masuk terus spirit 3. Alright, so kalau you tak ada kerja, tolonglah tengok-tengok sikit, baca dulu ke. Alright, so thank you very much class. Assalamualaikum. Thank you, teacher. Alright, welcome. Thank you. Okay. Stop recording.